mong katal na pulo, katal lang, taka, sudo, punan, ano, hebo, sa ito na siya, ano. Gini na, kapag yung sitwasi, gudahin mo eh. Gudahin mo, not kanchay. Taha, papok lamang, taha, sampai lah kumo, kianya sampai lah, hala tuju, hok dia mah, ternanti-nanti dah. Tiba-tiba tengah seluk-seluk baik dah, kuncinya tak ada. Ha? Nampak macam mana kita? Nampak mana dah? Buka boleh pospa mana dah? Pasal bunga nak jawabnya, ha? Kalau pasal bunga tak apa lagi. Kalau buatnya pergi ke pokok sekarang, tak kemampu pokok sekarang orang tu. Kalau buatnya orang tu sama? Ha? Ke mahkamah? Kau tak tahulah seksa berapa, 390 ke 39B ke mana, tak tahulah kawan. Tapi berjawab lah, oh. Kayaknya benda seketih je, ha? Kena lah dekat situ. Sama lah juga dengan kes sudu kawan ni. Tapi kan tidaklah siapa tahu mahkamah bagai sebab benda tu kan boleh postpone lagi buat masa ni lah. Sebabnya kadang orang ni kan, kalau kita cakap ke dia, kiranya kadang tu kita tak nak cakap daripada cakap terus kan, cakap kiah-kiah bagi dia apa. Kadang tu, kalau dapat jenis orang bingit tu, kita cakap lah kiah macam mana pun. Kadang kita cakap direct dia pun, haa, iyalah, ni kena je. Jadinya, bila dia tak faham cara gitu, kita buat cara amaling. Dan dia tak faham cara lisan, kita guna cara amaling. Jadinya, kata fikir, kena buat gini je. Kan sudu tu sudu bersih. Kan nak bubuk kara kan sudu tu. Haa. Bila tan dia ngambil tu, dia kena syok. Kalau ni jenis babi, nak juga ngambil benda tu. Haa, gentuk je lah. Sama ada gentuk gitu je lah. Jadinya kita boleh cek lah siapa yang dalam rumah tu. Yang kiranya ada color lain-lain. Kira macam tintak sikit color. Dia lah ngambil. Kalau rambut tu cacok-cacok tu, dia lah. Tak ada orang lain lah tu. Tapi janganlah letak botak diri sangat kara tu kena mampu anak orang tu kan. Orang nak jawab mana orang boleh jadi ke boleh pula. Haa. Kopi ni dia bagikan jadi ada idea nak buat mana-mana kan. Haa, ada satu lagi kopi yang bagi kita suhu tenang sikit. Jiwa tak payahlah marah-marah. Tak baik buat gitu korang. Haa, jadinya kita minum je lah. Butterfly coffee. Haa, keluar daripada mahal marketing juga. Yelah. Kan pun mikir jugalah, okay, tak payahlah buat gitu korang, tak baik, sial juga. Mungkin dia betul-betul nak guna, mungkin dia betul-betul tak ada sudu. Ha. Tapinya, cuma kita ni masing-masing tu kita kena ada timbang rasa je lah. Kan nasihatnya macam, kayaknya bagi tahu, ha, sekurangnya bagi tahu. Tidaklah orang bersangka kita buruk-buruk kan. Ha. Kita pun tak nak gaduh-gaduh ni, tak elok gaduh-gaduh ni. Ha, baik kita kongsi kopi dua-dua gini. Ha, sambil sebut hashtag minum-minum barulah sihat.